السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وما توفيقي الا بالله عليه توكلت وهو رب العرش العظيم قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم احسب الناس ان يتركوا ان يقولوا امنا وهم لا يفتنون صدق الله العظيم بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير الا الله بسم الله ما شاء الله لا يسرف السوء الا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم تنتوان مسلمين المسلمين حضرين الحضرات رحمكم الله Sama dan selamanya marilah sama-sama kita merafakkan setinggi-tinggi rasa kesyukuran kita kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala Karena dengan izin serta limpah kurnianya pada malam ini Dengan keizinan daripada Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala memberikan kesempatan masa dan waktu kepada saya dan tuan-tuan sekalian Untuk sama-sama kita hadir berada di dalam majlis ilmu ini Mudah-mudahan keberadaan kita, perhimpunan serta perkumpulan kita pada Malam ini di bawah naungan rahmat kasih sayang serta keberkatan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal al alamin. Insya-Allah malam ni kita nak sambung pengajian kitab kita Fahami Bidaah Jauhi Perpecahan. Kita sampai kepada muka surat 122. Hak belakang tu tuan-tuan baca, tuan-tuan fahamlah. Saya tak mahu nak ulas pasal dia ada ulang ulang-ulang poin yang saya dah terang 2 3 kali dah dia nak ulang sekitar poin tu saja jadi kita tengok pada muka surat 122 nombor 7 bismillahirrahmanirrahim adakah apabila nabi tidak pernah lakukan sesuatu perkara maka perkara itu bidaah tu tajuk dia jom adakah apabila nabi sallallahu alaihi wasallam tidak melakukan sesuatu perkara Ataupun sesuatu amalan itu Maka perkara itu ni dihukum Ataupun disifatkan sebagai bid'ah. Ah. Yang ni yang kita nak tengok malam ni tuan-tuan Timbul satu dua hari ni tuan-tuan ni Dia duduk main balik dah masalah ni Kita kedah saat itu Kita bertenang saat itu Dia duduk main pula dah ni Benar-benar ni Sari dua ni tuan-tuan dia duk main pula. Perbalahan di antara umat Islam hari ini ni tuan-tuan. Sari dua ni. Berkisarkan tentang perkara-perkara cabang. Perkara-perkara furuh. Perkara-perkara yang ulama berbeza pandangan. Ni tuan-tuan. Kalau kita ni duk bertengkar dengan benda-benda yang ulama berbeza pandangan. Jawapannya sampai kiamat kita takkan selesai. Sebab benda yang kita duk bahas ni Long... benda yang kita duk bahas ni Pak Long, benda yang ulama berbeza pandangan. Benda yang ulama berbeza pandangan. Ada ulama ni dia pegang macam ni. Ada ulama ni berpandangan macam ni. Jadi kita duk pegang benda yang ulama berbeza pandangan. Hang pegang dengan A, kami pegang dengan B Sampai kiamat takkan selesai Sebab kita duduk bertengkar benda Yang ulama berbeza pandangan Kalau kita nak berbeza pandangan ni tuan-tuan Sampai bila? Tentang tuan faham tak saya nak abang, -abang ni? tuan ni muka pun macam kenapa ni? Kita duk bertengkar masalah masakan maklum. Masalah masakan. Maklum ni pakar dalam buat asam pedas. Pakar buat asam pedas. Kalau mai kau belah ni jangan duk tengkar lah buat asam pedas ni depa kata. Jangan duk tengkar dengan dia tobat tak menang eh. Sebab apa dia? Asam pedas dia ni nombor satulah Orang yang tak pernah makan asam pedas pun kalau makan asam pedas dia. Tambah. Takkan tinggal. Kita duk bertengkar masalah asam pedas. Kawan ni masak. Ni saya bagi contoh lah. Masak. Kita jenis masak. Bunga kantan kita boleh sekali. Daun kesum kita boleh sekali. Kawan ni. Sebelum buah minyak dia buah bunga kantan lah. Dengan daun kesum. Jadi kita duk bertengkak benda tu Last Sekali jadi dah asam pedas. Yang hang pun jadi. Yang dia pun jadi. Hang nak bertengkak. Siapa? Cara masakan. Sama lah kita duduk berbeza pandangan dengan masalah cabang ni. Memang ulama' berbeza pandangan. Hang bertengkak ila yaumil qiyamah. Sampai hari kiamat takkan selesai. Lah sekali apa dia yang dia keluar? Yang buat keluar? Ni yang buat buat apa ni? Nabi tak pernah buat. Bida'ah. Bolehkah kita pegang lagu tu? Buahlah sekali jangan dok buat benda ni tuan-tuan. Sebab apa? Sebab Nabi tak buat. Eh tuan-tuan. Kalau hukum ni berdasarkan benda Nabi buat, Nabi tak buat. Senanglah. Ulama tak biar dok ajak kita buat usul pekah lah tuan-tuan. Dia takkan lahirlah ilmu usul pekah. Kalau sekadar hukum ni pegang. Hak ni Nabi tak buat, jangan dok buat. Hak ni benda Nabi buat, buat. Yang ni Nabi tak buat, tak payah buat. Tak mainlah ilmu usul pekah. Jadi kita nak tengok ni. Golongan yang selalu berhujah dengan menyatakan sesuatu perkara itu bid'ah kerana tidak dilakukan oleh Rasulullah SAW atau para sahabat perlu mengetahui bahawa majoriti ulama menetapkan bahawa tidak boleh berhujah dengan cara itu. Poin yang pertama. Orang yang duk main kata ni, yang ni jangan duk buat lah, Nabi tak buat. Yang ni jangan duk buat lah, para sahabat tak buat. Ni dia kata ni. Orang ni kena ketahui, orang ni kena tahu satu benda, apa dia? Majoriti ulama menetapkan, majoriti ulama mengatakan bahawa apa dia? Tidak boleh berhujah dengan cara macam tu. Tak boleh. Ulama menetapkan bahawa tak boleh berhujah dengan cara yang macam tu. Tak boleh. Hujah macam mana? Benda ni jangan dok buat, pesan Nabi tak buat. Benda ni jangan dok buat ni. Sahabat para sahabat pun tak buat. Ulama kata tak boleh berhujah dengan cara yang macam tu. Maknanya apa dia? Majoriti ulama menolak hujah tu. Sedaplah tuan-tuan. Oh yang ni jangan dok buat, Nabi tak pernah buat. Yang ni jangan duk buat para sahabat tak pernah buat. Hari ni ada ada orang yang duk main duk buat buh lagu tu saya nak tanya tuan-tuan. Hari ni ada ada orang yang duk main duk kata lagu tu saya nak tanya Pak Long. Ada ke tak? Saya kemarin ni balik daripada Pulau Langkawi. Duk pening mabuk naik feri ni. Kemarin dia kena... Omak boleh tahan jugalah kemarin ni. Kepala ni duk semak ni tak sampai ni. Saya pun sampai dekat rumah apa duk rilek-rilek, satu WhatsApp masuk mai. Satu WhatsApp masuk mai. Ada seorang uh, sahabat kita ni, dia hantar mai dekat saya satu rakaman. Satu rakaman video yang saya nak buka bagi tuan dengar. Lebih kurang dalam 3-14 saat. Sebab apa yang saya nak bagi tuan-tuan dengar? Masih apa yang kita duk baca ni jadi? Ni masalah ni. Ayat jampi ni. Masalah ni ayat jampi ni. Kita ni Pak Long, kadang-kadang kita main ke surau ni. Pihak surau ni dia jemput main ulama-ulama besar -ulama main. Jadi kita ni adalah kadang-kadang nak buat ayat penerang hati. Anak kita ketegak. Anak kita ni ngaji tak boleh. Kita ni pun ada sakit-sakit sikit. -sakit. Kita buka ayat ni bagi dekat tutup guru ni baca. Tutup guru ni pun baca mboi. Ataupun kita baca Yasin malam Jumaat. Tentang baca Yasin di masjid di surau. Tentang pun bakat mai kan Masyarakat kita dia bawa ayak dia himpun depan tu dia buat halaqah bulatan tu. Himpun ayak main setempat. Pakat duk buka tudung, pakat duk baca. Baca Yasin. Bagi lepas benda ni tak boleh buat. Ni ustaz ni, kita tengok dengar ustaz ni kata apa. Saya bukan ada masalah apa, saya pun tak kenal ustaz ni. Siapa? Kita bukan masalah masalah peribadi tak suka dekat ustaz tu no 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 saya dengan dia tak ada bos sebab saya pun tak kenal dia siapa cuma ucapan tu bagi saya tak kena kita nak kritik ucapan dia bukan kita nak kritik peribadi dia tak kena Tuan-tuan nak saya buka bagi tuan dengar benar enggak saya bagi tuan dengar saya bagi saya bagi Ayah nak bagi perangai jadi elok. Ayah nak bagi dengar kata. Tak ada. Main lebay mana, lebay senget lebay lokak, main duit duit. Beli. Ayah apa Ustaz? Ayah ni kalau anak-anak yang tak dengar kata, yang bantah, kalau minum, insyaAllah lah. Haa, insyaAllah. Ayah ni, Tok Tok guru kita juga buat. Budak-budak pondok -budak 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 juga, selawat ni. Dia boleh dengar kata Budak nak bagi semayang Berterang hati Yang ni semua tuan-tuan tak ada dalam hadis Tak pernah diajar oleh Rasulullah Tak ada mana-mana sahabat buat kelaku ni Tak ada dia kata lagu tu tu yang kita duk baca ayat Yasin apa semua ni tak ada. Hujah mudah Nabi tak pernah buat, sahabat tak pernah buat. Dia ya, ada orang kata ni ustaz ni masalah Dia duk kritik ustaz duk meniaga No no tak ada masalah tuan tuan Lillahi ta'ala saya bercakap ni bukan kerana saya nak bela diri saya ke apa tak tuan tuan Kalau siapa sekadar nak kritik diri saya ke Nak kritik dua tiga individu yang lain silakan. Kalau salah ada dalam video ni saya dengar yang benar Dia nak marah Satu ada ustazah bahawa mana tu Hak duk pergi duduk meniaga Yang tu duk buat marketing Kepada nama setidaknya Haram bahawa semua Kalau benar Kritik tindakan orang tu Jangan kita balun ke semua Umpama Marahkan nyamuk Bakar kelamu Kalau kata ni Tak pernah duk buat ni Duk baca duk jampi ayat ni Nabi tak pernah buat Para sahabat tak pernah buat Adakah kita nak bagi satu gambaran hak tok-tok guru dok buat, hak para alim ulama dulu buat ni, benda ni menyesatkan. Ni yang kita dok pi dok baca Yasin apa dok letak ayat ni tengah-tengah. Tak ada siapa pun minta cah tuan-tuan. Almarhum Datuk Dr. Harun Din Mai duk kuliah Habis tu orang duk letak ayat penuh Almarhum Datuk Ismail Kamus Tak ada satu sen pun yang mereka minta Adakah perbuatan mereka ni juga salah? Ini bukan masalah peribadi ke apa Tak ada tuan-tuan Sekejap bila saya jawab lagu ni Ada orang kata ni ustaz ni Dia duduk bela Tok Koko Dak, Tak, tak, tak tuan-tuan Tuan-tuan silakan nak kritik apa Kalau saya salah, kritik saya Jangan sampai kritikan tu Memberi gambaran yang tak elok kepada para anim ulama Baik, kita nak tengok tuan-tuan Lah ni tuan-tuan bawa ayah Tuan-tuan bawa ayah Anak tuan-tuan ketegah Tuan-tuan bawa ayah Tuan-tuan sakit Tuan-tuan bawa ayah Tuan-tuan tak apa sihat Pergi dekat tutup guru yang pertama kita nak tengok perbuatan ni boleh ke tak? Yang ni yang kita nak tengok ni. Sebab tadi dia kata tak pernah dibuat oleh Nabi, tak pernah dibuat oleh para sahabat. Benarkah kenyataan tu? Yang pertama kita nak tanya di dalam Al-Quran ada ada ayat-ayat syifa di dalam Al-Quran. Ada ada ayat-ayat syifa. Di dalam suratul Isra ayat 82. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman. A'udhu billahi rajim. Ayat ni kita akan baca. Wa nunazzilu minal qur'ani. Ma huwa shifa'un. Wa rahmatun lil mu'minin. Allah ta'ala sebutlah. Sadaqallahul azim. Allah Ta'ala kata pada dia wa nunazzilu minal qur'an dan kami telah menurunkan daripada al-Quran ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin barang yang menjadi ia penawar dan rahmat kepada seluruh orang-orang yang beriman Allah Ta'ala berkata al-Quran Al ni penawar sebab tu ulama kata di dalam al-Quran ada enam ayat yang disebut sebagai ayat-ayat syifa. Dalam Al-Quran ada enam ayat yang disebut sebagai ayat-ayat syifa. Yang pertama di dalam surah At-Taubah ayat 14. Yang kedua surah Yunus ayat 57. Yang ketiga Surah An-Nahl ayat 69 An-Nahl 69 Yang keempat surah tadi ni Al-Isra ayat 82 yang kita baca tadi. Yang kelima surah Asy-Syu'ara ayat 80 dan yang keenam surah Fussilat ayat 44. Jadi kalau kita buka ayat ni tuan-tuan kita baca yang tu boleh ke kan? tak? Ada ada ayat-ayat penawar di dalam Al-Quran? Jawapannya ada. Bila kita baca ayat-ayat syifat ni kita boleh, boleh ke tak? Jawapannya boleh sebab ayat-ayat ni ada dalam Al-Quran. Baik. Yang pertama. Yang kedua dia katakan tadi ni benda ni tak pernah dibuat oleh Nabi dan para sahabat. Tadi ayat kata. Mari kita tengok pula dalam hadis. Hadis sahih riwayat Imam Muslim diriwayatkan daripada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha dia kata apa dia? Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jika marid min ahlihi nafas alaihi bil muawwidhat Sayyidatina Aisyah katakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah nabi ni nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jika marid ahadun min ahlihi bila ada salah seorang daripada ahli keluarganya yang sakit nafas 'alaihi bil mu'awwidhat nabi akan baca dua surah al mu'awwidhat yang pertama surah قل هو الله الإخلاص Yang kedua قل أعوذ برب الفلق لله نبي وأبديه نبي موه دك ni نبي أمي ni نبي baca قل هو الله نبي baca قل أعوذ برب الفلق نبي موه فلما مرض مرضه الذي مات فيه Sayyidatina Aisyah kata bila Nabi pula sakit, yang sakit Nabi itu membawa kepada kewafatan Nabi SAW alaihi wasallam. Ja'altu anfusu alaihi wa amsahuhu bi yadi Sayyidatina Aisyah kata pula, bila Rasulullah SAW alaihi wasallam sakit, dia buat lagu mana Nabi buat, dia buih dekat Nabi Lalu dia ambil tangan Nabi tu Dia guna tangan Nabi tu Sapu badan Nabi Dia baca-baca dia muik Dia ambil tangan Nabi tu dia sapu Li'annaha kanat a'zama da barakatan min yadi Sebab apa yang dia buat lagu tu? Sebab dia kata tangan Rasulullah lebih barakah daripada tangan dia Dua dalam Al-Quran ada ayat-ayat syifa? Jawapannya ada. Nabi buat tak? Nabi buat. Okey ustaz, la ni masalah dia ustaz. Okey kita tahu dalam al-Quran ni ada ayat syifa. Kita semua tahu dalam hadis Nabi ni ada ayat-ayat yang Nabi guna sebagai penawar. Semua kita tahu. La ni masalah dia ustaz. Dok pimbuih ayat tu. Dok pimbuih dekat ayat tu. Patut dok bagi orang minum. Yang ni yang kita kata Nabi tak pernah buat. Yang ni yang kita kata para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in tak pernah buat. Dia kata lagu tu. Hujah mereka lagu tu. Kita tanya pula siapa yang kata? Kamu yang kata ke? Ulama' yang kata. Kamu yang kata sahabat tak buat ke? Ataupun kamu tak jumpa lagi yang sahabat buat. Kalau kita baca tak jumpa, jangan kata tak ada. Sebab orang lain mungkin baca ada. Baik Ustaz. Jangan cakap kosong. Ada atau tak ada? Di dalam kitab Al-Mawsu'atul Fiqhiyah. Merakamkan apa kata imam ibnu abidin saya sebut dalam kitab apa yang saya ambil ni al mawsu'ah al fiqhiyah Mawsu'at al fiqhiyah dia kata apa dia sarah al fuqaha bi jawaz al istishfa' bi qira'at al qur'ani al dalam kitab ni kata apa dia sarah al fuqaha telah menjelaskan oleh para fuqaha ulama-ulama ni menjelaskan apa dia bi jawazil istihfa'i bi qira'atil qur'ani 'alal marid hukum harus memberi minum dengan bacaan al-quran kepada orang sakit orang sakit tu kita baca quran kita muih dekat ayat kita ambil ayat tu bagi dia minum. Hukum dia apa dia? Harus. Bukan saya kata. Para fukaha yang menjelaskan. Hukum dia apa dia Pak Long? Harus. Boleh tak? Boleh. Qala qala bin U Abidin telah berkata Imam Ibnu Abidin. Imam Ibnu Abidin kata apa dia? وعلى الجواز عمل الناس اليوم وبه وردت الآثار إمام ابن عبدين كتا وعلى الجواز عمل الناس اليوم وبه وردت الآثار أتى حكومني دي كتا أتى حكوم حروستو Sebab apa? Hukum dia harus buat tadi ni. Baca ayat Quran. Muih dekat ayat. Bagi orang sakit. Minum. Hukum dia hari ni. Sebab apa dia? Perbuatan orang-orang pada hari ni. Dia kata amalan yang dibuat tu sehingga hari ni. Wabihi waradatil atharu. Sebab ia telah ada. Dia telah datang asar. Yakni perkataan dan perbuatan yang dilakukan oleh para sahabat Nabi Ridwanullah alaihim ajma'in. Imam Ibn Abidin kata, perbuatan tu para sahabat Nabi buat. Ustaz tu kata apa tadi tuan-tuan? Nabi tak pernah buat, sahabat tak pernah buat. Imam Ibn Abidin kata apa dia dalam kitab ni? Sahabat buat tak perbuatan tu? Buat. Sebab tu saya kata kalau kita tak jumpa pembacaan kita tak jelas, pembacaan kita kurang, kita tak jumpa bukan semua benda kita tahu. Saya kalau benda yang saya tak jelas, saya tak akan cakap. Wallahu alam kita tak tahu. Apatah lagi ucapan yang kita nak buat tu tuan-tuan yang boleh memberikan imej yang buruk kepada para alim ulama. Senang hukum yang ni Nabi tak buat. Senang cakap yang ni para sahabat tak buat. Hakikatnya ulama kata pada dia, para sahabat buat. Kita baca pendek tu ya baru. Wow. Sebab tu jangan sewenang-wenangnya menghukum amalan-amalan yang dilakukan oleh para alim ulama dahulu ni sebagai bid'ah ah dengan dalil dan hujah yang sangat rapuh. Yang ditolak oleh majoriti ulama apa dia? Perkara tu Nabi sallallahu alaihi wasallam tak buat dan para sahabat tak buat. Kata-kata dan hujah tu ditolak oleh majoriti ulama. Saya lepas raya baru ni Allah Taala izinkan saya ni tuan-tuan untuk menziarahi bumi barakah Mesir. Duduk di sana lebih kurang dekat 7-8 hari lah duduk di sana lah. Ketika dalam Kesempatan tu kita diizinkan oleh Allah Untuk menziarahi para alim ulama' yang masih ada Dan yang telah tiada Kita pergi ziarah Antara yang kita ziarah ni tuan-tuan Tokoh-tokoh ulama' dunia Al-alimul al-allamah Profesor dan Doktor Ahmad Umar Hashim Mantan Rektor Universiti Al-Azhar Dan pemegang sanat tertinggi hadis di dunia Keturunan baginda Sallallahu Alaihi Wasallam Tentu Kepala ni dalam kepala ni tak ada lain Hadis, hadis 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 saya ingat saya bawa masa dia main ke Kedah tahun 2009 lah dulu ni. Saya jadi driver. Dia ni guru ayah saya. Ayah saya buat master tu dengan dia lah dulu ni. Di Mesir tu, di Al-Azhar tu dengan dia. Dia duduk dalam kaitan Badruddin. Baca hadis ke-48 ke dalam sahih Al-Bukhari. Oh dia eh tuan-tuan. Tak ada bukan kitab pun tak ada kat ayah saya ni tak ada. Dia suruh baca ayah saya pun duk sat baca. Habis. Badruddin baca hadis ke-93 dalam sahih Muslim. Oh kacau tuan-tuan. Mau dia tembak kita mampu eh. Mau dia kata apa? Long baca hadis innamal a'malu binniat. Ah. tu lagi apa? Ya. Panjang pun tak, pendek pun dak, tak ada tuah. Daripada muda sampai ketua, tambah pun tak, kurang pun tak Ingat tak ni. Bari. Hadis. Orang oh, hebat. Hari yang kedua, Allah Ta'ala izin pula bertemu dengan mantan mufti Mesir. Dr. Ali Jumaah. Lepas tu pergi pula ke Iskandariah. Berjumpa dengan Syekh Muhammad Ibrahim Abdul Ba'is Al-Katani. Ini semua ulama-ulama hebat ni tuan-tuan. Ketika kami berkunjung ke rumah Dr. Ali Jumaah ni Duduk Duduk dengan ulama ni Dia tak ada duduk sembang apa Dia sembang buat ilmu lah Kita tanya soalan Minta amalan Antara kami tanya dekat dia Ni yang kita duduk bahan ni Kita tanya dia Maulana Apa pandangan kamu Kepada golongan-golongan Yang suka bercakap Dua benda Antaranya, banyaklah yang mereka bercakap Yang saya selalu mereka cakap dua benda Yang pertama Kami ini tidak terikat dengan mana-mana mazhab Bisa dengar tak ayat tu? Kami tak terikat dengan mana-mana mazhab Kami bukan tak Kami tidak bukan tidak bermazhab Tak Kami adalah sunnah wal jamaah Cuma kami tak macam kalian Imam Syafi'i Imam Maliki. Kami tak terikat dengan mana-mana mazhab. Kami bebas nak pegang kepada mana, mana, pandang, mana mana pandangan yang kami rasa yang ni lebih kuat. Yang ni Imam Syafi'i dia tak ubah nak kuat. Dia pegang hadis yang tak ubah nak kuat. Imam Malik pegang hadis yang kuat. Ah ha, Kami nak pegang hadis. Tak mau terikat dengan mana-mana mazhab. Yang kedua, benda ni jangan duk buat. Pasal apa hmm. dia? Sahabat dan Nabi tak pernah buat. Kami nak tanya pandangan kamu, wahai guru, maulana. Apa pandangan kamu? Dia jawab pendek ya. Golongan ini adalah golongan yang miskin dia kata. Kesian dekat depa kerana depa ni miskin. Ni orang miskin dia kata. Miskin apa? Ha. Miskin apa? Dia habaq miskin, kita kena faham lah miskin apa. Bukan kita nak miskin kok mana pula dah. Ha, nanti nampak kita mentak cerdiklah. Miskin apa dia? Dua. Yang pertama miskin adab dengan ulama. Yang kedua miskin ilmu. Miskin adab dengan ulama. Yang kedua miskin ilmu. Macam ni lah. Tentu. Tak jangan. Kita ni senang-senang. Nabi tak buat. Senang-senang ya. Oh yang ni Nabi tak buat. Yang ni Nabi tak buat. Yang ni Nabi tak buat. Jangan lagu tu tuan-tuan. Majoriti ulama menolak hujah ni. Hujah apa dia? Benda ni Nabi tak buat. Hujahnya apa dia? Sahabat tak buat. Majoriti ulama menolak pandangan ni. Baik. Sebagai contoh. Dan saya kita bawa ni. Sebagai contoh. Mereka berkata. Golongan-golongan yang ni kata apa dia? Sambutan maulid Nabi bida'ah. Membaca Yasin setiap malam Jumaat bida'ah membaca Fatihah ketika memulakan sesuatu majlis bidah ah. yang ni boleh bagitahu Macam kita lah nak mula mesyuarat PIBG ke apa tentulah kita mulakan majlis pertemuan kita pada kali ini dengan mengambil berkat kita membaca ummul kitab al-Fatihah bagi mereka bidah ah. Sebab apa dia nabi tak buat Sebab apa dia sahabat tak buat mudah macam tadi kita tengok. Duk baca ya, minum, ayat mboi. Bagi anak minum, ni ayat sekadik. Nabi tak pernah buat. Sahabat tak pernah buat. Ay, ya Allah, tuan-tuan. Saya ni, tuan-tuan. Kalau sekadar mereka nak hentam saya ke apa ke, saya tak layan. Saya bakti, tuan-tuan. tuan, -tuan. tengok lah dia hentam saya. Saya layan ke, tuan-tuan? Saya tak layan. tuan tak apa layan. Bak saya dulu saya layan lah. Kali saya duduk pikir-pikir balik. Ya eh, aku ni mau layan ke semua ni lah. Kali aku seru lepas sihat. Darah kerja duduk naik ya? Cara mudah. Jangan ada dengar ceramah lepas apa. Tapi masalah bila orang main hentak bagi kita dengar. Ni ya. Dara duduk naik juga. Lah kali lepas sihat kita seru. Lepas tu nak buat apa dekat saya. Saya tak nak. Sebab bagi saya mudah Kalau buat dekat saya Saya yang rugi tak ada masalah apa Dan orang pun tahu yang mana hak dan yang mana batil. Tapi bila disentuh amalan para alim ulama Memburukkan para alim ulama Yang ni saya kena bangkit dan saya kena pertahankan ulama Ni Tuan-tuan hari ni duk dengar serabut-serabut kanan ni Senang ya tuan-tuan yang ni jangan ada buat. Nabi tak pernah buat. Sampai nak baca patiah di awal majlis pun tak boleh. Kerana tidak pernah dilakukan oleh Rasulullah SAW. Itu ya jawapan ni apa? Mereka perlu tahu majoriti ulama usul fiqh tidak menerima pakai kaedah berhujah yang mereka gunakan. Majoriti ulama-ulama usul fiqh ni tuan-tuan menolak hujah ni tak pakai. Ulama usul fiqh tak pakai. Sebab tu yang kita duk lawan golongan ni tuan-tuan, yang kita gelarkan mereka ni, tuan-tuan mentau dan masyarakat awam pun duk sebut Lepas ni golongan golongan apa? Wahabi. Kita menentang Wahabi ni bukan sebab dia tu Wahabi. Dan orang Wahabi ni pun tuan-tuan. Dia takkan mengaku kata dia ni Wahabi. Dia takkan mengaku kata dia Wahabi. Dia takkan mengaku. Mana ada orang mengaku saya Wahabi tuan-tuan. Saya Wahabi. Wahabi ni macam saya lah. Tak ada. Melainkan ada seorang tu yang Menteri Wilayah lah ni. Dan dalam satu video dia kata saya Wahabi ni orang macam saya lah. Baik tak apa lah tak ada masalah lah. Saya nak abang kat tuan-tuan dan -tuan. nah, jujur saya cakap malam ni dalam surau ni. Saya sendiri pun kawan-kawan Wahabi ada. Ha mengaji sama dengan kita dulu. Ha. Dia pergi mengaji balik jadi Wahabi ada. Kan kita nak marah. Tapi lepa ni tak ekstrim. Dia mengaji takat dia saja. Tak ada masalah. Ada kawan saya dua tiga orang balik daripada luar apa semua dia ni kita tengok pun dia tahu Wahabi. Tak ada masalah. Saya panggil dia mai ke tahlil di rumah. Dia mai. Tapi dia tak baca. Dia di ujung tu sorang-sorang. Biar bilah. Jangan kacau ya. Kematian tu saya. Dia mai. Kita baca talqin. Dia lari duduk bawah pokok sorang-sorang. Tak ada masalah. Dia tak mau buat tak apa. Kita nak buat. Dia tak kacau. Yang kita tentang, yang kita duduk lawan ni tuan-tuan adalah golongan wahabi yang ekstrim. Mereka tak mau buat dan mereka suka kacau serta membidaahkan amalan kita. Yang ni masalah. Dia tak mau baca doa ramai-ramai lepas semayang. Tak mau baca, tak apalah Tapi kita nak baca, jangan kamu membidaahkan perbuatan kita. Dengan jawapan kamu, kita tak buat. Mereka nak buat, buat lah. Tapi kita tak buat lah. Pasal apa kita tak buat? Pasal benda tu Nabi tak buat. Tak apalah dah hang tak mahu buat. Tapi bila kami buat, kenapa hang larang? Adakah dengan membaca doa ramai-ramai lepas semayang, menjadikan seseorang tu jatuh kepada kekufuran? Baca doa ramai-ramai lepas semayang berkaitan dengan isu akidah ke? Isu cabang. Isu cabang. Sudahlah dah tahu benda tu isu cabang. Berkelain sampai mati pun tak selesai. Nak berkelain buat apa? Isu baca Yasin malam Jumaat. Sampai tu imam dipecat. Adakah ini cara kita nak berbeza pandangan? Adakah ini yang diajarkan oleh Nabi? Berhadapan dengan benda-benda berbeza pandangan, dipecat imam. Isu budak mandi di atas gunung cerai. Terus buat keluar khurafat. Tak berselidik. Ni beza tuan-tuan. Kita menentang golongan ni. Kenapa dia? Ekstrim mereka di dalam. Perbezaan pandangan. Ekstrim. Kalau dibiarkan. Bukan sekadar bidang. Bunuh pun bunuh. Ni lepas duk virus satu dua hari ni. Satu buku yang dijual di. Apa nama tu. No? Pesta buku tu. No. Buku yang dikarang oleh ustaz. Seorang di Malaysia ni. Seolah-olah menghalalkan pertumpahan darah. Kerana benda-benda macam jadi. Ziarah kubur. Ayah kedua baru ni saya pi ziarah kubur Tok saya. Tok Wan saya. Ayah kedua. Nah ayah pertama tak dan. Jadi bagi tahu tak pergi ziarah ayah pertama. Ustaz, Ustaz pun nak pergi doa ke? Tak. Sebab rumah saya, rumah ayah ni dia tepi surau. Macam ni surau tu rumah. Turun-turun tu turun, terus turun, pi, pi buat rumah terbuka kami. Jadi kita tak ziarah dah pada raya pertama, kami akan ziarah pada raya kedua. Saya ambil gambar. Saya bubuh dalam Facebook ziarah. Satu orang dia WhatsApp dekat saya tuan-tuan. Satu orang dia WhatsApp dekat saya. Aku doakan mudah-mudahan Allah Taala melaknati hang. Kenapa? Dia nak kubur dah. Aku doa mudah-mudahan Allah Taala melaknati hang. Inikah adab kita dalam berbeza pandangan tuan-tuan? Inikah adab kita dalam berbeza pandangan? Yang ni yangkah yang dikatakan perbezaan pandangan satu rahmat ataupun satu bala? Ni yang kita tentang ni, golongan ekstrim macam ni yang kita tentang. Bukan kerana dia ni berbeza pandangan dengan kita-kita tentang tak? berbeza pandangan jangan sampai menghina dan menjatuhkan hukuman. Orang tanya saya ustaz, ni di Mekah ni macam mana Wahabi ke apa, -apa? Biar ke? Ya ke lah, saya kata. Biar bagi ke tu negara lepas Ni tuan-tuan hantar anak-anak mengaji di luar. Saya nak pesanlah tuan-tuan ada anak-anak. Pergi hantarlah mengaji di luar. Seronoklah dapat pula biar siswa pengajian di luar ni. Pergi habak dekat dia. Hang ngaji apa dia? Tanya dia. Hang mengaji ni apa dia? Haa, mengaji macam ni abah. Dah ni abah nak tanya hang. Hang pergi mengaji dekat tempat hang tu. Hang ngaji cara pembawakan orang di Malaysia ke? Atau benda? Haa, macam Malaysia. Abah lepas mengajak mazhab syafi'i... Ahlu sunnah wal jamaah Aqidah asya'i rahmat ridi, ahabana Saya mengaji ba Betul eh? Betul eh Tak ada nak balik-balik bidah ah kami ba Tak ada mengaji Balik malam ni tanya Atau apa kalau dia kata Beza sikit ba Macam di Malaysia tu Perbuatan yang lepas buat bidah ah, ha, Habak kat dia Hang kuih baju balik lah Hang bungkuih baju hang baliklah. lah Tidak ada mengaji lagu tu Pasal hang balik Hang akan kacau amalan orang tempat. Hang bungkui baju, hang baliklah. Hang jangan nak mengaji. Aku tak mau keturunan aku duduk balik, duduk perak peranda masyarakat di Malaysia ni. Aku tak mau. Pasal kita balik di Malaysia ni tuan-tuan, kita ada mazhab yang kita pegang. Kita balik duduk di Malaysia, Dah kerajaan pemerintah kita kata daripada sudut fiqah ikut mazhab Imam Syafi'i, follow lah. Saya mengaji di luar Ustaz dulu, saya mengaji dalam mazhab Maliki. Okey, tak apa. Kamu nak beramal untuk diri kamu? Ya, saya mengaji untuk beramal diri saya. Silakan. Jangan kamu kacau amalan orang kampung. Kalau kamu main mengajak pun, jangan sentuh benda tu. Mengajak cara yang kami duk beramal. Tak boleh ke? Kita pergi ke Mekah. Tidak -tidak, tidak, tidak, tdak, tiba, tiga, kita cuba tengok adab kita Ahlus sunnah wal jamaah. Mazhab Imam Syafi'i. Kita diikut ikut cara Imam Ghazali. Aqidah Syairah dan Maturidiyah. Cuba tengok cara kita pi ke luar negara macam mana. Tentuan pi ke Mekah. Tentuan pi ni Mekah. Kita semayang di Masjidil Haram. Kita semayang di Masjidil Nabawi. Kita pi semayang. Sana dia bismillah kuat ke bismillah selalu? Bismillah kuat macam mana? Bismillahirrahmanirrahim. Ataupun dia apa? Bismillahirrahmanirrahim. bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alamin. Ada tak lepas kita mayang kita kata pok ni tak betul? Ada. Lima waktu duduk pergi tu. Sebab apa dia? Kita diajar untuk berlapang dada. Kita pergi ke negara lepak. Lepa ada pegangan yang lepa pegang, kita meraihkan tak pandangan lepa? Sepatutnya balik main Malaysia jadi macam tu. Sembah yang sumuh, lepa ada kunut ke tak? Lepa ada kunut ke tak? Tak ada. Dia bagi tak ruang kita belakang nak berkah kunut? Yang kita pun tak baca kunut pasal apa? Ini tentang Bimekah. Lepas tak baca kunut, kita boleh tak baca kunut di belakang? Boleh. Yang kita pun nak biduk tukar mazhab kat sana apa Dia pun i'tidal lama tiba ya Allahumma hdini fi man ada ada kita kata aku semayang subuh aku tak buat semayang dekat masjid. Sebab apa dia? Saya dia tak baca qunut. Ada ada orang kita buat lagu tu. Tak ada. Habis semayang lepas tak ada nak baca doa ramai-ramai. Ada ada kita kata perbuatan lepas tu salah. Tak ada. Ada tak kita mungkin, oh, hey, duduk doa, doa apa dengan Allah Ta'ala mungkin, doa. Tak ada, kita takut boleh harap tempat bala. Ingat-ingat apa? Sepatutnya balik ke Malaysia, ra'i, sebagaimana kita boleh ra'i negara luar? Itu adab ahlu sunnah wal jama'ah. Boleh faham? Boleh faham? Kita masuk rumah orang, kita jangan duk komplain rumah orang. Sebab setiap orang cita rasa dia berbeza. Rumah kita, kita duduk rasa elok. Orang main, orang tengok tak elok. Rumah orang, kita rasa tak elok. Tapi tuan rumah tu rasa elok. Anda masuk rumah dia, apa rumah hang ni tingkap pun tak ada. Kau suka aku lah. Aku buang kitab, buang tingkap, ikat bata, aku minta duit hang ke? Tak kan? Aku tak minta duit hang kan? Tak. Ni eh, kau suka aku lah rumah aku tak mau buat tingkat. Kalau rumah aku tak mau ada bumbung, mah nak keluar apa? Masalah kita nak pi rumah orang, suruh buat rumah orang tu macam rumah kita. Ni masalah kita. Masuk rumah dia apa? Ha? Bilik kecil. Eh. Lah. Bilik kecil pun bukan aku nak ajak amai tidur rumah aku. Ni apa boleh iak luas yang bilik tidur kecil lah. Hang tak tahu ke aku jenis mandi satu family. Cuba kalau orang pergi rumah kita orang nak komplain pula mano. Masuk rumah kita apa ni tang. Kapek lagu ni orang tak pakai 80 ringgit orang beli hak 800. Rasa eh. lagu mana? Lo kosien pun haram tak sedap duduk rasa tulang muka orang kena. Oh, ni bunga, bunga bunga pun beli murah. Rasa lagi mana mak long? Lah, lo meja makan lo, lah. meja ada kursi tak ada gila kot. Kan. Cuba. Kita rasa macam mana kalau orang nak main komplain rumah kita? Ni masalah kita. Kita dok rasa diri kita ni perfect. Kita pergi rumah orang. Lah rumah hang ni pintu banyak lah pelik lah pintu. Lah. Hang tak tahu ke dia ni keturunan Abang Jamil? Hang mengaji dah silsilah dia ni. Keturunan dia mai ikut mana ni? Keturunan dia keturunan Abang Jamil. Hang tak tahu ah. Nama dia Ibrahim. Ibrahim bin Azman. Azman bin Musa. Musa tu bin Jamil. Jamil, Abang Jamil. Rumah dia pintu banyak ikut suka dia lah. Rumah dia kita masuk. Rumah kita masuk-masuk ruang tamu. Rumah dia masuk-masuk jamban. Masuk masuk jumpa jamban. Lepas jamban bilik tidur. Lepas bilik tidur, bilik ya. Lepas bilik ya, baru jumpa dengan ruang tamu. Ikut suka dia ada tu rumah dia, dia rasa betul dah. Kita pi rumah orang, zip mulut, duk dan dia. Jangan duk ingat. Boleh. Balik main Malaysia, buat cara Malaysia lah. Jangan duk buat cara luar. Di dalam istilah usul fiqah, Perkara ni disebut sebagai at -tark. Umumnya ialah perkara yang tidak dilakukan oleh Nabi ataupun para sahabat. at tu makna apa dia? Maknanya benda tu Nabi tak buat, benda tu para sahabat tak buat. Dalam usul Pekah. Ni kita nak tengok bagaimana ulama-ulama usul Pekah nak menjelaskan kepada kita. Adakah perkara yang Nabi tak buat? Adakah perkara yang para sahabat Ridwanullah alaihim ajma'in tak buat? Benda tu kita tak boleh buat. Ulama pekah kata, ulama apa nama usul pekah kata, benda tu, perbuatan tu disebut sebagai at-tark alif lam ta ra ka. Maknanya pada at-tark benda tu sahabat tak buat, benda tu nabi tak buat dalam istilah usul pekah. الترك هو ان يترك النبي صلى الله عليه وسلم شيئا او يترك السلف الصالح من غير ان ياتي حديث او اثر بالنهي عن ذلك الشيء المتروك مما يقتضي تحريمه او كراهته maksudnya at-tark at-tarku maksudnya apa dia tidak dilakukan ataupun ditinggalkan. Maknanya benda tu Nabi tak buat dan benda para sahabat tak buat. Maksudnya ialah perkara yang ditinggalkan oleh Nabi dan para salafus salih. At-Tarku tu kalau tengok dalam mu'jam. Kalau tengok dalam dictionary. Kalau tengok dalam kamus. Maksudnya benda yang ditinggal. Dalam ni dia panggil benda yang tidak dilakukan oleh Nabi SAW. Benda yang tidak dilakukan oleh para sahabat Ridwanullah alaihim, alaihim ajma'in Dan perkara-perkara yang tidak dilakukan oleh para salafus salih Baik Mereka tidak melakukannya Mereka tak buat Tapi Dia ada tapi Tiap tanpa ada nas yang melarang perbuatan Yang ditinggalkan tersebut Sallallahu alaihi wasallam Sahabat tak buat Ridwanullah alaihim ajma'in Baro Nabi larang yang tu sepakat jangan nak buat. Nabi tak buat. Kita dok buka-buka hadis, Nabi tak buat. Kita selok lagi kita-kita hadis yang lain, ada larangan pula Nabi melarang perbuatan tersebut. Yang tu sepakat kita kita pun tak buat. Sahabat tak buat. Kita dok buka dalam apa nama kitab-kitab sirah dan ada kalam, ada kata-kata para sahabat yang melarang perbuatan tersebut. Kita sepakat, benda itu jangan ada buat. Yang tu sepakat. Lah ni masalah, Nabi tak buat dan Nabi tak larang. Hak ni yang jadi masalah lah ni. Boleh buat ke, tak boleh buat ke. Sahabat tak buat dan sahabat tak larang. Hak ni yang tergantung ni. Boleh buat ke, tak boleh buat ke. Jika Nabi SAW tidak melakukan sesuatu perkara Maka perbuatan Nabi SAW yang tidak melakukan perkara tersebut Tidak boleh dijadikan hujah bahawa perbuatan itu haram ataupun makruh ini Tuk Syekh kita kata Kalau benda tu Nabi tak buat Benda tu tak boleh jadi hujah lagi Nak jatuhkan hukum haram hambuat Nak menjatuhkan hukum makruh hambuat Tak boleh lagi Sebagai contoh, kita tidak boleh memberikan hukum makan di atas meja atau makan menggunakan garpu sebagai haram ataupun makruh dengan alasan Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun para sahabat tidak melakukannya. Ini ni contoh orang kampung. Tentuan ah benda ah ni mudah zat kita babak ni ba. Ha pun ni aita ni unta. Ha tu tak boleh jadi hujah. Ni ha, jangan duk makan tanah meja ni bidah. Ha. Ha, jangan duk makan guna garpu bidah. Ah. Ha. Rumah hang jangan duk pasang atap genting apa semua bidah. Ah. Ha, Baik pelepas tamaklah bo. Ha, rumah hang bubung kan. Jangan ada duk guna ni atap apa zin ke, atap genting ke apa ke. Monia tak monia ke apa hang pi ambil pelepas kurma bubuh lah. ha. Kalau kurma tak ada ambil pelepas kelapa sawit lebih kurang dia lah, tak bubuh. Saya ingat ada Pak Long tu dia pipi muka dia kata kelapa sawit pun ada. Kurma Pak Long oi. Eh. Dia kali pertama api dia tak tahu kita pokok kurma tu iras-iras kelapa sawit. Dia pun kebun kelapa sawit pun banyak. Dia kata kelapa sawit pun ada ni pokok kurma. Oh dia kata macam tu tak? Ha. Saya ada ingat ke dia tinggi lagu pokok nyok tu. Sebab tu saya duk kata kalau tak tahu jangan buat pelatau. Nanti orang tahu kata kita tak tahu. Yang kita ni tak tahu kata orang tahu kata kita tak tahu. Kita ada ingatkah orang tahu kata kita tahu. Pada hari orang tahu kata kita tak tahu. Ha, ni masalah ni. Pergi ambil lah pokok kurma main buat atap ha? Tak boleh guna hujah lagu tu. Boleh? Ha, dia kata janganlah. Dia kata ni ha, duk pakai. Oh, tak boleh. Ha, duk mayang pakai kain card. Anduk bayang pakai baju teluk belanga. Anduk bayang pakai lebah. Janganlah pakai lagu tu. Pakai baju bak lah guna Nabi pakai. Ha, ah, tak kena lagu tu. Tak boleh. Hujah lagu tu tak boleh. Orang yang mempertahankan hukum perbuatan tersebut sebagai haram semata-mata. Kerana Nabi SAW tidak melakukannya adalah jahil. Orang tu orang jahil kata Tok Syekh kita. Tentang cara pengeluaran hukum di dalam Islam. Hak ni yang Dr. Ali Juma'ah kata apa tadi? Mis? Miskin. Dia orang jahil. Yang bercakap ni orang yang tak kata apa. Daripada sudut pengeluaran hukum dalam Islam. Dia ni jahil. Ha. Dia ni tak kata apa. Dia ni tak tahu. Tapi dia buat peletang. tahu? tak? Tentang kalau dengar orang nak cakap lagu tu, Tentang boleh tahu lah, ini orang jahil. Maka begitulah halnya dengan golongan yang selalu berhujah, Dengan menggunakan frasa perkataan, Amalan ini haram, Atau bid'ah, ah Kerana Nabi SAW tidak melakukannya. Atau, jika amalan ini baik, Tentulah Nabi SAW akan melakukannya. Dia main pula golongan macam tu. Yang pertama, hujah dia. Jangan duk buat pasal Nabi tak buat. Jangan duk lakukan pasal Nabi tak pernah buat. Dia mai ayat yang baru sikit dia kata tuan-tuan, kalau benda yang kita buat ni benda baik, dah tentu Nabi buat dulu pada kita. Hak tu berada juga jenis guna lagu tu. Ini orang jahil kata tok syekh kita, bukan saya kata, tok syekh kita kata. Kalau menggunakan tasbih itu amalan yang mulia ketika berfikir, Dah tentu Nabi guna tasbih. Nabi tak guna jari. Hoi. <laughs> tasbih mudah nak kira. Tentu nak kira, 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 kira ni tuan Berapa ramai yang boleh khusyuk nak kira lagu ni? Ada orang dia tak apa nak tahu kira lagu ni. Dia duduk dia pusing, pusing, pusing kat 200 dah. Dia berkata, buat tak berhenti Dia kata tak tahu apa dia. Dia, dia. dia tekan. Lah. Jadi guna biji tasbih. Hak biasa tu dia buat bulat. Hak dah cukup 33 tu dia buat biji tu bagi tajam sikit. Saya kita ni jenis duk pejam mata. Kan orang Melayu ni jadi hajim pejam mata. Semua pejam mata. Ustaz mengajak pun dia pejam mata. Tak tahu celah mana mata dia buka. Tanda cuba tengok orang Melayu. Mata buka celah mana. Dengar khutbah. Mata pejam. Zikir mata pejam. Ustaz mengajak pun mata pejam. Saya nak pesan kat maklum Pak lor ni jangan duk pejam kerak sangat kok-kok buka dalam kubur dah mata tu. Pejam bi pejam mai celik-celik duk dalam kubur mampu eh mano. duk pejam sangat. Kuliah orang lain boleh pejam, kuliah saya jangan. Banyak dah duk pejam kuliah saya tak mana, Tiga hari aja ya jalan dah. Dia duk zikir dia duk pejam je mata. Lepas buat elok dah. Cukup 33 biji tu bagi tajam sikit. Nak abang apa dah? Cukup dah. Masalah tasbih pun boleh nak menerakakan orang. Kacau tentuan. Jangan. Yang tu orang miskin. Yang tu orang susah. Yang tu perbuatan orang jahil. Paling tinggi hukum yang boleh diberikan hanyalah meninggalkan lebih utama. Jika ada siapa yang melakukannya tidak boleh dikatakan makruh. Apatah lagi haram ataupun bid'ah. Ah. Paling-paling beradab pun dia kata paling-paling nak kata pun tapi tak elok katalah. Kalau nak kata pun dah Nabi tak buat, kita tak payah buat lah no. Tapi kalau nak buat pun silakan. Dia tak haram, dia tak makruh. Tapi dah Nabi tak buat, kita tak payah buat lah. Kalau nak kata pun tapi tak payah kata katalah. Pasal benda tu bukan benda haram. Benda tu bukan benda maksiat. Benda tu bukan benda berdosa. Benda tu bukan benda berdosa. Macam jampi ayak dekat, Jampi Baca ayat Quran jampi Tadi Imam Ibn Abidin kata Para sahabat buat Okey lah kata tak buat sekalipun Adakah benda tu Kena kita buat Merosakkan akidah Yang kita nak kena pertahan ni Tuan-tuan Kalau perkara tu dilakukan Oleh umat Islam Benda tu merosakkan akidah Yang tu kena pertahan Kalau benda tu tak merosakkan akidah Silakan. Oh. Mandi dekat gunung Jukai. Sampai kelim-kelim korapak. Apa dia ni? Adakah kena mandi tu tuan-tuan? Boleh merosakkan akidah. Ha? Dah ada dia kata ni duk apa ni? Duk ambil berkat-berkat nak? Tuan-tuan. Saya nak tanya dulu. Dalam Islam. Ulama bahas tak tentang tabarruk? Tabarruk tu minat tambah ustaz. Mengambil berkat dengan ulama. Ulama bahas ke tak? Agak-agak tuan-tuan, ulama bahas ke tak? Ataupun majoriti ulama kata haram bertabarruk dengan ulama. Kalau majoriti ulama kata lagu tu kita peganglah. Tapi ulama berbeza pandangan. Salam cium dengan ulama. Tujuan kita apa dia? Yang pertama menghormati dia. Yang kedua mengambil berkat daripada dia. Kamu kata tak ada. Pegang pandangan kamu. Kami pegang pandangan yang kata tak ada. Ni baru ni lepas duduk. Duduk tahan tu bercampur ayak liuk apa tu. Duduk pergi belah mulut. Duduk ambil kurma bubuh dalam mulut. Duduk ambil pulak pergi duduk calik pulak dekat. Budak-budak tu. Oh yang ni berlagak kuman apa. Ha, hang kalau hang fikir aku tu mampu eh. Tentuan kalau duduk pikir lagu tu mampu eh Tuan-tuan mau pikir Duk pikir dengan akal lagu tu Kacau Pikir dengan akal lagu tu Semua benda tuan-tuan buat Tuan-tuan nak kena bagi Bagi diterima oleh akal Islam tak boleh lagu tu tuan-tuan Kalau tuan-tuan nak pikir dengan akal Baru tuan-tuan nak terima Hak yang kita duk duduk tawah Dekat Kaabah tu siapa? Pusing. Oh, Pergi buat kerja umrah tu. Pusing. Oh, Lepas tu duduk pi duduk pula. Noh di Arafah duk pinggan ngah apa kat Arafah tu balik ngah ngah hotel lah sedap. Betul tak duk pi bak jaji eh? Kalau tuan-tuan nak fikir ang akai. Duk pinggan ngah kat padang Arafah tu. Kalau nak fikir ang lah. Dengan belak iak pun teruk. Mau kita pula itu cirik jenuh. Kecil besar, kecil besar yang belak iak tu kita nampak tu. Ha maklum kan? Cirit sebab eh, mu dia, dia kemut pun tak mau masuk dah dia kena keluar lah. Kecil besar, kecil besar yang eh, nampak dekat pintu jamban tu. Pak kawan dalam tu pun lama lah. Oi cepatlah hang ni batu ke apa eh Tentang besar tak? Nak kencing ke nak terberak tunggu bila yang lama. Besar tak belo? Kita ada ingat kontol sekali keluar budak. Hang buat apa? Dia kata kencil. Kencil apa ambil kat 10 minit? Besar tak mana nangat kencil penjang. Saya dua-tiga kali dah kena keluar-keluar budak yang kata budak ni aku bagi punya lama aku ingat orang tua. Kita cirit. Cirit ni tuan-tuan duk tolak pun dia tak mau masuk dah. Cakap Eh <laughs> tuan-tuan duk keluar pun macam tuan-tuan tak pernah kena. Jalan. Dia berjalan-jalan dia nak keluar berhenti tu. Rentah masuk tu. Duk tuik dia tak mau masuk dah. Lagi dekat dengan jamban lagi dia nak keluar Amboi. Duk tunggu pula ni tak mau nak keluar. Kali keluar budak macam aku nak tumbuk oh. Lama tak padan. Tu kita hak duduk dekat tanah awam. Nu bayangkan nak pi buat kerja haji ni duk tunggu kat padang Arafah ha. Kalau tuan-tuan nak fikir dengan nakal, baliklah duk melangutlah hotel. Wukuf lah. Tapi di hotel lah. Tak ada fikir. Ha? Ni ada pula duk bagi cadangan minta kerajaan Arab Saudi buat hotel pula di Bandar Arapah. Ada tuan-tuan duk baca ni cadangan. Lah. Macam-macam ha. orang ni tuan-tuan. Dulu kita zaman tak ada Facebook, tak ada social media ni. Kita nak tahu pandangan orang ni kita bercakap kat dalam kampung ah. Ya. ni ada social media tuan-tuan. Tuan-tuan boleh tengok kepala otak orang ni dia punya komen kadang-kadang tak logik akan. Baru ni saya baca dalam satu lah Dia buat posting tu depa buat tangkap gamak lah. Duk cerita tentang kelebihan wukuf apa semua ni. Duk tangkap gambar nampak mahmud. Ya pun saja duk tekan komen duk baca. Syok, duk baca komen ni kadang-kadang geli bulu ketiak, kadang-kadang geli bulu hidung. Duk baca. Ada yang komen tuan-tuan, Allah inilah nikmat saya biasa buat kerja haji tahun 2005. Walaupun panas, walaupun duduk di sini macam-macam Tetapi ni'matnya hanya orang yang pernah melalui saja akan merasai Satu Baca pula komen Eh ramai-ramai tu menyawa lepas ke? Nampak buat doa komen ni kita duk baca Hak nombor tiga tu ada nombor tiga ni dia kata duk belah peniaga dia komen tu. Pasal saya tengok Facebook dia dia ada like tu SOP tu saya orang peniaga tu saya tu saya kata orang peniaga. Dia komen ada nombor tiga tu. Dia kata jamban ada rupa biji ramai tu. Dia tulis tu. ni dia memang kira jamban dia. Dalam banyak-banyak banyak tu saya baca satu komen tu win lah. Dia kata puak-puak Arab ni tak nak terfikir nak buat hotel, banyak mana untung buat hotel di padang arafah tu dia kata banyak mana untung sekali musim haji dia kata untung setahun tahun lepas buka buat hotel ni oh dia punya fikir tu tuan-tuan kena tengok dia punya fikir boleh angkat dia jadi tim tang ekonomi pm ah cek cek balik kerja pun tak ada dia punya memang kena kopi kawan ke ni bagi cadangan tu ni yang kata orang ni maklum dia macam-macam dia tak semacam Dia macam-macam Orang ni Dia tak semacam Dia macam-macam Faham tak? Orang ni Dia memang tak semacam Sebab apa dia tak semacam? Sebab dia ni macam-macam Dia ni macam-macam Tuan-tuan tak payah tengok Tuan-tuan tengok kelaku Tuan-tuan main kuliah tu dah Tuan-tuan cuba tengok kelaku Tuan-tuan main kuliah ni Ada orang Dia kata, nak duduk tepi ustaz dia main awal enam serah sampai dah Sebab apa dia? Aku nak duduk tepi ustaz Dia main duduk tepi ni, duduk tengok kita lagu tu Ada orang cara fikir aku tak mau duduk tepi ustaz Aku duduk kat jauh pun jadi ah. Mak Lekap kata nampak aku, dia tulis juga Dia duduk, -duduk. Ada orang dia kata aku jenis aku tak boleh Aku jenis aku Aku kena duduk luar, kena rokok Ada orang lagu tu Ni yang kata orang ni dia tak semacam dia macam-macam. Sama dengan ustaz Amin mengajak ni pun dia tak semacam. Ada ustaz jam bunyi dia berhenti. Ada ustaz jam dia kena tutup sebab dia tak mau berhenti. Ada juga jenis tu tuan-tuan. Dia tak semacam. Ini saya saya nak berhenti dah. Saya tahu lah. Saya tahu lah tuan-tuan punya duk kata tu dia duk kata kat orang dia pun tak semacam. Lah, saya tahu lah. orang kena tutup jam. Ada ustaz dia pun buka jam ceri-ceri ceri-ceri dia kata jadi tuan-tuan. No, waktu pun dah buka nama pun kuliah maghrib. Kalau saya lajak lagi nama dia Kulah Insya'ah. Ha, dia punya hujah kot tu. Ustaz aja ta dia tak hati-hati hati, dia kena tutup jam. Ni yang kata orang ni dia macam-macam. Dia macam, macam dia tak semacam. Jadi kita ni tak payah duk kata lah. Apa-apa. Sebab benda tu bukan haram, benda tu bukan makruh. Ibnu Hajar berkata, yang tu kita sambung pada bulan depan. Allah ma'ala. Bulan depan ada ke cuti, bang? Sebab dia kena raya kedua, raya ketiga lagu tu lah. Cuti kan ya, no? Melih lembu pun tak habis lagi. Ha. Apa dah? Oh sini raya kedua melih. Ha. Ada ha, cuti. InsyaAllah kita jumpa lepas raya lah. Wallahualam. Kalau ada pun saya tak main, saya apa raya-raya kan nak mau main kan tuan-tuan. Lagi bini saya boleh tiap, saya tak hati nak mengajak, tak kira raya. Bini saya apa mau boleh tiang lebih kurang bini Pak Long lah. Dia payah berhenti. Lain kali kita, orang perempuan ni tuan-tuan, mau berkelin. Mau kita duduk tengkap, tobat tak menang eh. Saya nak abang kat Pak Long lah. Pak Long nikah lama pada saya. Tapi saya nak abang lah. Orang perempuan ni Pak Long mau tengkap, tobat tak menang eh. Kalau kita dah duduk nampak nak menang, lepas nak kalah. Satu ayat yang mereka kata, Hampa tahu apa, Hampa tak nak duduk tempat kami. Habis eh. Tak menang lah. Jadi saya pun duk fikir mahu bertengkar, menang pun tak ada lebih. Mahu duk diam pun tak ada kurang. Bebek-bebek diam lah. Ha, jadi saya belum dia kena beli tiap. Kita cuti bulan depan. No? Wallahualam. Jadi tuan-tuan mudah-mudahan Allah Ta'ala merahmati per uh, pertemuan kita pada malam ni. InsyaAllah panjang umur-umur rezeki jumpa lagi. Dan saya suka untuk nak, nak, nak kongsi sedikit dalam dua minit di akhir ni tuan-tuan. InsyaAllah esok tuan-tuan doakan saya nak ke Thailand esok ni. ni. Malam ni pun dia kalau ikut hati ni dia tak apa nak mai dah ketak kaki nak masuk Thailand. Pergi buat berdepah apa semua orang dah pergi tadi. Pak Long nak pergi Thailand esok. Bukan nak pergi ziarah adik-adik ke apa tak. Esok saya nak pergi melawat. Kalau tuan-tuan masih ingat pembinaan masjid yang saya duk main kutip duit kat tuan-tuan ingat. Ha, kita buat di Yala, ingat tak? Ha, baru ni, bulan Ramadan baru ni, saya main kutip duit buat uh, surau. Sebab tu saya kata kat tuan-tuan, saya tak, tak, saya tak terasa orang nak perli apa. Duk jual tok koko, duk pergunakan ayat Quran, duk pergunakan agama apa semua. <coughs> masuk telinga kanan, saya keluar telinga kiri lah. Ya. <coughs> Sebab lepas duk hina-hina tu saya nak abang kat tuan-tuan. Daripada tok koko tu lah kita bina masjid tu di samping sumbangan tuan-tuan. Daripada Tok Koko tu lah, lah, ni surau yang saya duk bina tu dah berjalan dah. Setengah daripada pembinaan tu adalah keuntungan Tok Koko. Setengah lagi tuan-tuan bagi. Kerana Tok Koko tu lah tuan-tuan ni, untung dia saya boleh bagi 2,600 keluarga semasa PKP pertama sumbangan. Kerana Tok Koko tu lah, yayasan kami lah ada 4 buah Termasuk mahat tahfiz kami Lima buah mahat tahfiz di bawah pengurusan yayasan Karena Tok Koko tu lah asnaf yang sakit Apa semua tu kita boleh bantu Orang nak hina, hina lah tentu Jadi esok ni saya nak masuk di Thailand Saya nak tengok masjid tu Untuk makluman tuan-tuan Sudah siap dengan sempurna Sudah siap dengan sempurna Berapa habis apa semua anda ustaz? Sejuta lebih. Saya ucapkan jutaan terima kasih banyak-banyak. Esok saya akan buat pergi lagi sumbangan. Akhir. Tuan-tuan, tunggulah. Saya akan update dalam Facebook saya pada hari Jumaat ni. Tuan-tuan tengok dia punya gambar. Dah boleh guna dah. Dah boleh guna dah. Berapa ramai warga yang duk guna ni ustaz? Ribu orang. Warga tempat tu saja ribu orang. Sebab dia duduk dalam pusat pengajian. Maknanya kalau semayang sohok, semayang asak, ribu orang. Doa saya kepada Allah agar Allah Ta'ala mengalirkan pahala ni kepada tuan-tuan semua lah. Amin. Ya Rabbal Alam. Sebagai amanah, saya kena pi tengok esok. Saya nak pi tengok. Baru ni dah dua tahun dah tak boleh masuk. Pasal PKP apa semua. Dulu saya duduk pi tiap-tiap bulan. Tiap-tiap bulan Orang kot dia kata every month Dia pergi tengok Saya duk pergi hantar duit tiap-tiap bulan Sekali saya bawa 120 ribu 50 ribu Bubuh lah Selit-selit apa semua ni Oh, eh, masuk siang tekan minyak sampai berdiri tuan-tuan tak boleh berhenti takut kena tembak. Bawa duit banyak-banyak. Tak bawa nak buat lagu mana? Nak back in back in mana boleh luar negara ni. Ini banyak soalan apa bubuhlah dalam beg kawan ni, dalam beg kawan ni, berbubuh lah seorang sikit. Bawa, saya biasa awak masuk 200 ribu lebih. Mau kena tu. Tawakal kepada Allah, pergi je. Pergi. Sampai Alhamdulillah, siap dah. Sejuta lebih malam. Alhamdulillah. Dan uh, surau yang kita buat, yang saya main kutip duit tuan, tuan tu, bulan lepas tu, Alhamdulillah, surau ni pun dah berjalan. la ni, kita buat dua tingkat surau tu kita buat dua tingkat uh, kombinasi di antara modern dan tradisional di antara modern dan hipster tu surau kita dia gabungan atas kita buat dia tradisional sikit dalam atas modern istilah kalau budak-budak dah duk katakan Luang setinggan dalam 5 bintang lah Luak setinggan dalam kondo Luak tu saya guna Saya buat jenis lama lah Saya pakai papan cantik macam tulah papan tu Tapi bahagian dalam uh, Modern, saya buat modern Di bawah pula lu, Bawah tu saya buat bata Buat bata apa Dia nampak modern luak Tapi di dalam hipster Kau mana Ustaz? Tentang kena pergi tengok lah Ha, jadi kita buat Untuk lah ni di ba peringkat bawah Lebih kurang dalam Saya ingat di bawah ni dah hampir 80% dah siap Projek dah berjalan ha, Lah ni nak tinggal naik atas ya Naik atas Anggaran kita lah tuan-tuan Anggaran kita kalau Allah ta'ala izin ke apa ke Saya ingat pertengahan bulan 7 dah siap lah kot Ataupun paling lewat ujung bulan 7 Pasal perasmian kita 30 hari bulan 8 Perasmian dia 30 hari bulan 8 Dalam tu di bawah ni kita buat surau Di bawah kita buat surau Pengajian semayang Surau macam tu anak Di bahagian atas kita gunakan sebagai perpustakaan maktabah Perpustakaan Dan juga sebagai pusat aktiviti dakwah. Atas ni Atas ni kita nak guna untuk kelas-kelas bimbingan saudara baru. Ha, di bawah ni untuk pelajar-pelajar tahfiz guna orang kampung main mengaji bah. Di atas ni kita nak buat ada bilik pengajian ha, untuk dia aktiviti dakwah dan surau. Sebab tu kita namakan tempat tu Ariadah Dakwah Center. Ariadah Dakwah Center dalam tu dia ada pusat Perjalanan dakwah Di dalam tu dia ada surau Dia ada pusat pengajian Dia ada perpustakaan Dalam tu juga dia ada unit penyelidikan Ada semua tuan-tuan Nanti ni dia ada unit penyelidikan Yang perpustakaan yang kita akan buat Akan digunakan oleh unit penyelidikan Yang tu tak apalah Yang penting bangunan tu siap Bab pengisian insyaAllah kita isilah Kau mana pun insyaAllah Saya doakan mudah-mudahan Allah ta'ala merahmati tuan-tuan Ustaz untuk wakaf surau tu dibuka lagi tak? Buka Lagi tak siap? Buka Dah siap, tutup. Untuk masjid di Yala tu macam mana dah Ustaz? Saya dah tutup tiga bulan lepas. Tiga bulan lepas, saya tutup takat awal bulan Ramadan. Bulan Ramadan saya buka untuk surah ni pula. Dah tutup dah. Siapa yang nak wakaf, wakaf untuk surah ni saja. InsyaAllah. Tentang-tentang. Allah alam saya maaf banyak-banyak kalau ada salah dan silap. Akhir kalam macam biasa dah. Habis semayang Fardu Ansyah nanti ada tabung. Dia dari luar sana untuk... Uh, tabung pendidikan dan kebajikan Yayasan Aridah macam setiap bulan tuan-tuan buat dan juga di bawah sana ada jualan top koko tuan-tuan boleh dapatkan. Allah alam. Saya mohon maaf kita tangguh dengan tasbih kafarah dan surah al-Asr. Bismillahirrahmanirrahim. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم منفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا ورزقنا علما ينفعنا وزيدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بك من حال أهل النار صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته